Put something in there. Tapi cepat lagi, sama nak sih. Tadi cepat dah. Mungkin mesin ni orang ni mungkin kita cepat lagi. Dah mana? Mesin yang cuci tu dah bang. Ya, pemun dah je. Coba pak, baca. Kita baju. Sama-sama.
dòng viết mà em viết viết phải mới đạo. Ai thong bắt on liền.
Healing. But sir, then check. Cut the ram. Okay.